ni. Kau berak ke? Napi. Dia berak. Napi. Dia dah berak kat dalam ni. Oh, saya cek ini, saya cek. Oh, ni. Ini tak makan, salah lanjut makan susu je. Itu dalam sekali lagi. 2 ekor, besar 2 ekor. Besar. Yang ni dah terberak dalam ni. Ya kan, nanti saya cuci ya, tak apa. Okey. Dah cuci ni. Ini cuci. Ini cuci. Ngopi, pokoknya mau nasi dulu. Cuma ni kan dia tak boleh. Saya letak kotak boleh. Boleh. Saya kotak. Saya sudah ada satu kapek letak sana. Itu dapat rasa jantung lagi. Tapi dia asing kan. Abang cakap mau kotak set. Oh, okey. Saya mau kecil. Laju jantung dia. Takut ke? Dia tempat baru lah. Saya beli isi sikit lah. Saya beli potong. Sila di bawah kau. Tunjuk sikit, Fiz. Napi. Dari mana kan bang? Sian dia. Tambahlah sikit. Mana anak? Takut anak kat mana anak? Saya sudah sampai standby. Dia dah masuk. Sabar dia. Ini garang enggak ni? Ni takut orang. Boleh. Dia takut. Tak kata dia garang, tak tahu garang ke tak. Dia takut kat orang. Tak lagi. Tak keluar dia. Tak nak keluar. Dia takut. Tak nak keluar tadi, tak nak masuk. Dia tak nak keluar masuk. Ha. Okey. Dia takut. Anjing. Dah pregnant tak? Belum. Pregnant lah tu. Dia tengah pregnant. Hah? Dia tengah pregnant. Oh, tengah pregnant lah. Tengah pregnant, bukan tengah. Bila beranak ah? Hah? Kau bila beranak tak? Kau tak tahu. Yuk, tapi nanti beranak tak? Aku
kan beranak dah tahu berapa bulan tahu ah? Berapa lama situ tak? 1 bulan lah. Tak tahu ah? Tak tahu lah, tak perasan. Tapi dia lambat sikit daripada yang lagi seekor tu. Yang seekor tu pregnant dulu. Tapi dia beranak dulu lah. Yang ni lambat sikit. Okey. Nanti saya tukar berapa besar lagi. Okey. ya? Okey. Nanti saya tulis nombor, telefon nombor semua. Besok datang kan? Besok. Besok. Berapa? Berapa lah? Alamak. Jika in case dia beranak saya call you. Okey. Call you. Okey, selamat hari raya. Terima kasih. Bye.